Oh, la puta madre.
Thank you.
Señor, very blessed. Pada dalam nama Tuhan, kita nama kita kita melayan aja. Kita melayan aja. Kali itu kita baik. Dalam nama Tuhan kita kita. Kita yang kita baca dalam Tuhan. Last 35 years, kita ini dalam nama Tuhan. Kita sendiri yang baca dong. Baca lagi. Kalau beli orang punya nafkah, kita jalan sampai kita ambil rumah dengan kita harus kita ambil. Kamu. Arum. Pertengkam, Priyake, Genjera, awalnya aku ada 35 years tak, Genjera asal mula tu, bishar Priya, ibuatnya ni jangan tu cuma pan, right, betul pan. Donki, Sri Regu, Raji, Sri Gaiswan, Satish, Raji. Enak kali parti nado. I'm not afraid.
Thank you.
Yeah.
I'm gonna make it.
இது பார்த்து போதன மோதன மாதிரி இருக்கு. அப்படி திருந்து கேட்குறாங்களா? அப்புறம் நம்ம அவங்களை மாதிரி கேட்டு போது இந்த வேதனை Oh,
that